Alright, saya nak buat tutorial macam mana nak tengok harga dekat website ansuranmudah.com. So, boleh type ansuranmudah.com. Okay. So, ansuranmudah.com. Sebenarnya kalau kalau you first time buka, dia akan ada button boleh letak apa ni? Home shortcut. Okay, ni website kita. Ansuranmudah.com. So nak beli barang syarikat ansuran, kita ada pelbagai barang. Okay, so kita ada promosi, kita ada TV, kita ada peti ais, conditioner, mesin basuh, notebook, gadget. So macam-macam eh. So contoh, kita ambil satu contoh. Kita ambil ni gadget dan lain-lain. Okay, kita contoh, kita nak tengok KPS pun. So nak tengok harga dia, klik dekat button warna biru ni. Button warna biru ni akan keluar harga. Alright, so kalau tak nak, kita tekan klik biru. Dia akan masuk balik. Klik yang biru. Okay. Alright, so kalau kita nak back, kita boleh home. So sebab kita tekan ni, kita tekan button back. Oh, dia keluar. Dan kita buat satu lagi tutorial. Okay, macam ni dia. So kita boleh masuk balik. Contoh kita nak ambil handphone pula. So handphone ada banyak brand. Ada Apple, ada Samsung, ada Vivo, Xiaomi, Huawei, Lenovo, Oppo, Nubia, Realme, Sony, Honor. So contoh kita nak ambil, okay, Samsung pun ada dua, Samsung biasa dengan Samsung Tab. So kita boleh klik dekat button ni. Button ni, alright. So jadilah model dan harga dia. Alright, so dan berminat boleh klik dekat, sudah berminat klik di sini. Okay, dan boleh contact mana-mana. Nak contact saya, saya Firdaus, boleh klik nombor saya. So akan on telefon tadi. Patutnya klik di sini tadi, klik di sini. So akan ke nombor WhatsApp lah. Alright, so boleh WhatsApp saya untuk hantar dokumen. Alright, okay, thanks.